Sambung lagi sama saya. Macam kutanan tadi kita dah buang ke yard. Lepas tu tak kepala nak sambung di trailer, nak ambil MT juga, lepas ke depo. Lain tu, jom kita tengok abang kontena ni eh. Dia nak tarik keluar kontena 40 kaki ni. Tapi tengok ah depan dia sempit tu. Macam mana dia nak keluar? Jom kita tengok. Ini betul-betul mencabar ni eh. Boleh keluar ke? Kalau boleh keluar memang kera ke. Tengok macam kontena leder ni. Lama boleh dapat ke. Sipi dia. Memang kira lah. Dahsyat abang. Dia nak keluarkan sekarang, dia nak masuk kan? Nak masuk kan? Bila nak masuk kan? Oh ni nak masukkan ni pula? Tapi ni nak bawa ke mana? Oh bawa ke parking tu lah. Dia nak bawa keluar ni. Lepas tu dia nak masukkan ni. Okay, ni apa dia nak sambung. Awal juga lori abang ni. Ya, tu dia. Dia nak sambung. Sementara tu, sementara tunggu abang Din sambung, tengok brother ni buat kerja. Okey, brother ni dah nak masukkan eh. Jom kita sama-sama tengok adakah dia berjaya memasukkan kontena ni ke dalam lubang tu yang dia buat keluar tadi tu kan. Mari, kita lihat. Okay.
rapat lah eh. Masuk kat dalam kotak tu. Ini kalau saya ni maulah ke senggol tiang apa tu? Besi tu. Wow, sudah kena lah. Aduh, sudah kena ke bawah tu. Aduh, kena kena lah, kena lah. Aduh, dia punya tangga. Keluar balik lah. Berkena juga eh. Baru cakap tadi. Dah kena. Dia bahaya saya ni. Wow. Panggil jalan lagi. Hop, depan. Panggil dia depan, panggil dia depan. Ke depan. Ah, boleh pula alih. Aduh, tadi dah nak alih. Alamak. Okey. Okey. Tapi lama, sikit je. Waduh, memang betul-betul mencabaran betul lah eh. Tadi boleh alih ni pagar ni. Tak dapat dah lagi ruang kan. Dah kena baru nak alih. Pasal awal-awal tadi alih. Keluar balik. You kalau boleh nak ngam-ngam dengan B ni, dengan kotak kuning ni. Dah lah berat. Kena L lagi kan. Memang ngeri lah. Betul-betul ngeri. Yo. Masih lagi mencuba tanpa rasa putus asa eh.
jomlah kita tengok sama-sama kan. Jaga atau tidak abang ni. Ho, oh, apa belum? Okey, kali ni insya-Allah. Kali ni insya-Allah boleh berjaya. Rapat tu. Rapat tu lah. Kali ni insya-Allah boleh berjaya. Mesti boleh punya lah. Mesti boleh. Confirm, confirm. Pasti. Mesti boleh. Ngam-ngam lah kali ni. Cantik. Cantik. Memang cantik. Memang cun. Kan? Oh. Okey, ajar depan sikit. Oh, jaga-jaga eh. Jaga. Okey, ajar depan. Okey, cantik. Terbaik, brother. Ha? Sikit eh, tangga. Power. Okey, bang. Jumpa lagi, bang. Sekejap, abang dia dah tunggu dah. Jom gerak.